بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wa hlun min lisani yafqahu qawli faamma ba'd Alhamdulillah yang dimulakan Al-Fadhil Tuan Imam Tuan Bilal surah al-jatan kuasa masjid muslimin muslimat mukminin mukminat rahimakumullah jami'a Pertamanya kita rafakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan kurnia yang Allah Subhanahu wa taala curahkan kepada kita nikmat iman nikmat Islam nikmat kehidupan nikmat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, nikmat menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala yang mana selari dengan tujuan dan matlamat kehidupan kita ini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sejajar dengan firman Allah Subhanahu wa taala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ dan tidaklah aku jadikan jin dan juga manusia melainkan untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian, pada malam yang berbahagia ini, pada bulan yang cukup mulia ini, bulan Rajab. Marilah kita sama-sama menekuni dan juga memahami akan betapa pentingnya dan betapa besarnya nikmat yang Allah berikan sehingga kan kita dapat lagi. Berada satu bulan yang cukup mulia bagi umat Islam, bulan Rejab. Yang diajarkan kepada kita untuk kita berdoa memohon keberkatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan bulan Syaaban. Bahkan kita minta pula supaya kita dapat jadi tetamu Ramadan lagi pada tahun ini yang tidak lama lagi sekitar 60 ataupun 59 hari. Jadi ini adalah satu perkara yang patut kita syukuri dan juga kita mengambil peluang untuk membuat persiapan. Kerana apa? Supaya kita tidak terkejut. Kalaulah kita nak buat kenduri tuan-tuan, majlis kahwin kita akan buat satu perancangan yang rapi. Kita akan buat satu persediaan supaya kita dapat meraihkan hari yang dinanti-nanti itu, hari yang cukup penting itu tanpa ada sebarang kekurangan ataupun kecacatan dari segi persediaan kita. Begitulah pada bulan Rejab ini kita melengkapkan dan menyempurnakan lagi persiapan kita untuk menjadi tetamu bulan Ramadan pada tahun ini insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebenarnya pada malam ini saya ingin mengambil sedikit intipati daripada satu kitab iaitu Rihlatul Khulud Ad-Darul Akhirah. Perjalanan yang kekal abadi menuju ke perkampungan akhirat. Setiap daripada kita ini mempunyai destinasi yang sama. Dan setiap daripada kita yang bernyawa ini ada garis penamat dalam kehidupan kita di dunia ini. Walikulli ummatin ajal. Dan bagi setiap umat itu ada ajalnya. Ada garis penamatnya. Ada saat kematiannya yang bakal kita lalui. Hanya saja kematian itu adalah satu fasa yang akan memindahkan kita ataupun membawa kita kepada satu alam yang lain untuk kita meneruskan perjalanan kita ke satu destinasi hinggalah kita sampai ke tempat yang sebenarnya yang kita tuju sama ada kita ditempatkan di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala ataupun di dalam api neraka jahanam wal azbillah min dhanik. jadi perpindahan daripada dunia ini sebelum kita menuju ke alam akhirat ditentukan masuk ke dalam syurga ataupun neraka kita akan melalui satu fasa yang dipanggil sebagai fasa yaumul mahsyar hari kebangkitan yang akan dikumpulkan yang akan di satukan yang akan dibangkitkan seluruh umat manusia daripada zaman Nabi Adam alaihissalam hinggalah kepada umat yang terakhir umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diletakkan di satu tempat. Didalamnya bukan adalah untuk kita dihitung dan dinilai. Kalangan manusia, di kalangan jin, di kalangan syaitan, di kalangan malaikat semuanya dikumpulkan. Di mahsyar nanti, begitu juga dengan binatang-binatang. Sama ada dalam bentuk al-wuhush, binatang yang buas, as-sibak, binatang yang liar, al-hasyarat, serangga-serangga atuyur at burung-burung segalanya itu akan dibangkitkan akan dikumpulkan maha suci Allah maha agung Allah Subhanahu wa taala kita akan berada di satu tempat mahkamah agung yang cukup dahsyat yang cukup hebat dinyatakan dalam al-Quran Ya umatubaddalul ardu ghairal ardu was samawat dalam surah Ibrahim. Yang mana pada ayat ini menjelaskan tentang dunia ini akan ditukarkan kepada dunia yang lain yang merujuk kepada laluan titian sirat. Tapi dalam ayat yang lain yang disebut dalam surah al-kahfi ayat 47 wayauman usayrul jibala wa taral ardha barizah pada hari kita akan lihat bukit-bukau gunung-ganang ini akan berguguran dan kita akan lihat dunia ini akan terdedah terdedah maksudnya kita akan berada di satu tempat sebagaimana yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Muslim dalam kitab Sifatul Munafiqin, Yuhsyarun nas yawmal qiyamah akan dibangkitkan akan dikumpulkan manusia ini pada hari kiamat ala ardibaidah di satu tempat yang berwarna putih baida afra kakursatin naqi laisa fiha alam li ahad. Satu tempat yang rata yang berwarna putih Ah ha, seperti mana putih yang halus yang bersih roti putih yang halus yang bersih la safiha alam li had yang tidak ada tanda padanya itu. Ah. Ha? Jadi di satu tempat yang cukup luas ah yang cukup besar itu dihimpunkan dengan jumlah yang cukup banyak dalam keadaan kita ini tidak berpakaian. Bagaimana disebut oleh penulis wala wa di atas permukaan di alam mahsyar tersebut yuksal halq. manusia nanti akan dipakaikan dengan pakaian yang pada awalnya tidak berpakaian kemudian akan dipakaikan pakaian wa awwalu dan yang pertama sekali yang akan dipakaikan pakaian adalah Nabi Ibrahim alaihissalam sumayuksa Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas nabi Ibrahim nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dipakaikan ha, dengan kisah afdal min kisahih dengan pakaian sebaik-baik pakaian wa tawalal ins wal jin firtida'il kisah hasba amalihim wa fadlihim kemudian diikuti dengan manusia yang lain begitu juga dengan kalangan jin dengan pakaian mengikut kepada amal mereka dan juga mengikut kepada Ha, hubungan dan kedekatan mereka itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Al-Bukhari dan Muslim, inna awwala may yuksa yaumal qiyamah Sesungguhnya yang pertama sekali yang akan dipakaikan pakaian pada hari kiamat adalah Nabi Ibrahim AS. Eh, ha, kerana apa? Kerana pengorbanan dan perjuangan Nabi Ibrahim. Ha, sewaktu mendedahkan kepada Namrud dan pengikutnya bahawa patung berhala itu tidak memberikan manfaat dan mudarat tak boleh mendatangkan kesan tidak boleh bercakap tidak boleh berkata-kata maka akhirnya Nabi Ibrahim dihukum dibakar dengan nyalaan api tetapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala Allah Taala memerintahkan sebagaimana dinyatakan dalam Al-Quran Kulna ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim Kami katakan Wahai api kuni barda Jadilah api itu sejuk wa salama dan selamat ala Ibrahim ke atas batang tubuh Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi ulama menghuraikan kenapa disebut dengan dua sifat kepada api itu iaitu bardaw wa salama sejuk dan selamat kerana kalau sejuk sahaja belum tentu lagi selah, selamat maka disebut bardaw wa salaman ala ibrahim sejuk dan selamat ke atas nabi ibrahim alaihi salam alaihi Di saat kita dikumpulkan di padang mahsyar nanti. Fa baina anta fi qurbil qiyamah wa anqaha wa shiddati azamaiha. Dan bila mana kamu melihat kesengsaraan hari kiamat nanti, manusia dalam keadaan berpeluh dalam keadaan yang sangat takut dengan kedahsyatan hari kiamat, iz nazalat malaikah, malaikat turun min arja is sama daripada setiap penjuru bi ajsa min azam dengan tubuh yang cukup agung wa ashkhas liham dengan keadaan yang cukup gagah perkasa ghilazin shidad yang keras umiru ayya